mata dan telinga kepada bomba untuk melaporkan hal ini sekiranya ia berlaku. Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT menyerahkan sepenuhnya siasatan kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM berhubung dakwaan Ahli Parlimen Pembangkang mencuri air dari pilih bomba. Menterinya Ngah Korming berkata JBPM boleh mengambil tindakan berdasarkan peruntukan undang-undang sedia ada iaitu mengikut Seksyen 26 Akta Perkhidmatan Bomba 1988. Mana-mana pihak atau individu yang mencuri air daripada pilih bomba tanpa kebenaran adalah satu kesalahan dan boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 26 Akta Perkhidmatan Bomba. Katanya mereka yang ingin berbuat demikian perlu mendapatkan kebenaran bertulis daripada pihak bomba. Katanya ia penting kerana apabila berlaku kejadian kebakaran, pihak bomba akan mengalami kesukaran dari segi tekanan dan isi padu air sekaligus boleh menjejaskan kepentingan keselamatan rakyat. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Balai Bomba dan Penyelamat BBP Seremban pada Isnin. Turut hadir Menteri Pengangkutan Anthony Locke, Ahli Parlimen Rasah Cha Kee Chin dan Ketua Pengarah JBPM Dato' Abdul Wahab Mat Yassin. Korming mengulas mengenai tindakan Ahli Parlimen Rantau Panjang Dato' Siti Zailah Muhammad Yusof yang didakwa menyediakan penghantaran air percuma ke kawasan Parlimen berkenaan dengan menyediakan lori tangki besar dan pam penyedut dengan mengambil air dari pilih bomba sebelum dihantar ke kampung terjejas.